Hai, hari ni nak share macam mana cara nak buat creme caramel ataupun puding telur. Masukkan setengah cawan gula kasar. Tak perlu kacau, biarkan dia masak seketika. Kalau dah kuning, baru kita gaul. Bubbling. Oh, masa untuk panik. Okey, kalau dah macam ni, kita dah boleh gaul. Untuk gaul tu, ambil spatula, gaul and alihkan daripada api. Ataupun kalau yang suka pahit, boleh biarkan seketika sampai gula tu cair dan color golden. Tuangkan gula tadi ke dalam dua bekas yang sesuai untuk steam ataupun water bath. Oh, jatuh. Oh, mesti ada yang sakit mata tengok tu kan. Me too. Next, kita masukkan 6 biji telur kuning sahaja. Saya guna telur kampung kat sini untuk elakkan daripada bau hanyir. Kita masukkan telur tu. Lepas tu kita masukkan 1 cawan susu sejat. Masukkan lagi 1 cawan susu pekat. Lepas tu kita masukkan vanila untuk elakkan bau hanyir. 2 tablespoon je, tapi selalunya vanila akan tertumpah banyak. Well, okey, gaul. Kita goyang-goyang sampai gaul. Gaul lagi. Gaul. Okey, bila dah siap gaul-gaul kita goyang-goyang tadi, kita nak tapiskan, masukkan ke dalam 2 bekas gula kita tadi. Tapiskan supaya adunan kita jadi lembut, fluffy, nice, nampak profesional sikit kita. Okey, kita dah nak steam ataupun boleh gunakan water bath untuk 45 minutes. Bila dah masak, sejukkan ataupun boleh dihidangkan terus. Yummy. Oh yes, ASMR. Hai. Dia nak jatuh dah. Oops. Masukkan ruang udara. Oh my god, look at that. Delicious. Lapar tengok. Tengok tu. Kacaknya, handsome-nya, so pretty. Look. Pep. Okay, don't forget to subscribe, guys. Leave your comment down below. And semua resipi akan ditulis dekat bawah description. Bye.